ada pada seorang guru yang berjaya ataupun cemerlang ialah yang pertama yang saya boleh katakan ialah kita mesti mau menanam sikap bertanggung jawab itu ada pada dalam diri kita. Sebab kalau kita tidak bertanggung jawab di dalam kita punya tugas itu, mesti kita tidak dapat melakukan yang terbaik. Macam bersikap lepas itu kita minta tunjuk ajar daripada guru besar. Tidak ada sedetail itu macam yang program di university ini. Program di university masih kita dibantu, diberi bantuan, disokong oleh kakak-kakak sini yang lain gitu. Jadi latih diri untuk macam mana kalau tiba-tiba di sekolah kita dibagi program. Salam sejahtera kepada Dr. Vasantan anak laki Guru Sami dan semua. Melalui video ini, kumpulan kami akan membentangkan tentang laporan wawancara Insan Guru Profesional. Kursus KPG 3013, Insan Guru Profesional merupakan sebuah kursus yang bertujuan untuk melahirkan insan guru yang menghayati dan mengamalkan profesionalisme guru yang berintegriti. Atribut guru yang merangkumi domain personal, profesional, dan kontekstual akan dibangunkan melalui pendekatan pembelajaran aktif berasaskan pengalaman berdasarkan kepada beberapa model guru profesional. Dalam kursus ini terdapat tugasan yang memerlukan pelajar untuk mewawancara dua orang insan guru profesional, iaitu seorang guru bidang yang sama dengan pelajar dan seorang lagi guru yang berlainan bidang dengan pelajar. Bagi melaksanakan tugasan ini, kumpulan kami telah mewawancara dua orang insan guru profesional. Guru yang pertama, yaitu guru yang berlainan bidang dengan pelajar, adalah Cikgu Valentina Maidin. Cikgu Valentina berumur 26 tahun dan berasal dari kampung Bingolong, Kudat, Sabah. Cikgu Valentina merupakan lepasan diploma pendidikan awal kanak-kanak di Universiti Pendidikan Sultan Idris pada tahun 2021. Kini, Cikgu Valentina bertugas sebagai seorang guru pendidikan awal kanak-kanak di sebuah tadika, yaitu Tadika Anak Ceria Kampung Nabawan, Ranau, Sabah. Cikgu Valentina telah berkhidmat selama 2 tahun dan menyandang jawatan sebagai seorang guru besar. Manakala bagi guru yang kedua pula, yaitu guru dari bidang yang sama dengan pelajar, adalah Cikgu Angelin Joron. Cikgu Angelin berumur 24 tahun dan berasal dari kampung Miruru, Ranau, Sabah. Cikgu Angelin merupakan alumni di Universiti Pendidikan Sultan Idris pada tahun 2018 hingga 2021 dan merupakan lepasan diploma pendidikan awal kanak-kanak. Kini, Cikgu Angelin sedang melanjutkan pengajiannya di peringkat Ijazah Sarjana Muda Pendidikan Moral dengan Kepujian di Universiti Pendidikan Sultan Idris pada ketika ini. Di peringkat universiti, Cikgu Angelin aktif dalam berpersatuan, di mana Cikgu Angelin menyandang jawatan sebagai ekskul latihan dan pembangunan sahsia dalam Persatuan Pendidikan Moral. Seterusnya kita beralih pula kepada atribut guru bukan bidang moral. Terdapat beberapa atribut kepribadian yang dapat saya kenal pasti sepanjang wawancara bersama dengan guru ini, yaitu Cikgu Valentina. Antaranya adalah Cikgu Valentina merupakan seorang guru yang pandai membawa dan juga menyesuaikan diri beliau dengan setiap persekitaran barunya. Menurut Cikgu Valentina, sikap ini merupakan antara aspek terpenting yang perlu ada di dalam diri setiap individu yang bergelar guru, lebih-lebih lagi bagi guru yang baru saja posting. Seterusnya, Cikgu Valentina juga merupakan seorang guru yang mudah beradaptasi dengan setiap persekitaran baharunya, di mana menurut beliau sikap ini juga penting untuk mengeratkan hubungan di antara guru-guru dan juga murid-murid di sekolah berkenaan. Seterusnya, Cikgu Valentina juga merupakan seorang guru yang sangat bertanggung jawab di dalam pekerjaannya. Katanya, tanggung jawab ini merupakan satu aspek yang sangat-sangat penting untuk ada di dalam diri seseorang individu ketika menjalankan tanggung jawab mereka dalam menyampaikan ilmu kepada anak muridnya. Yang seterusnya, Cikgu Valentina juga merupakan seorang guru yang amat
berkeyakinan tinggi di dalam pekerjaan beliau. Dan yang terakhir, Cikgu Valentina ini juga merupakan seorang guru yang berperwatakan ceria dan juga seorang guru yang sangat kreatif dalam menyediakan alat bahan bantu mengajar untuk memudahkan sesi pengajaran dan pembelajaran beliau di dalam kelas, seterusnya meningkatkan lagi minat murid-muridnya untuk mempelajari topik pada hari tersebut. Seterusnya saya akan menerangkan tentang atribut guru dalam bidang pendidikan moral melalui wawancara bersama Cikgu Angeline Jouron. Menurut Cikgu Angeline Jouron, atribut guru pendidikan moral yang pertama adalah mempunyai sifat merendah diri dalam usaha menjaga hubungan dengan orang lain dan memperbaiki kelemahan diri. Sikap rendah diri ini adalah penting bagi melatih pribadi guru supaya sentiasa bersedia untuk belajar, ditegur, dan dikritik oleh sesiapa sahaja, termasuklah pelajar dan orang yang lebih muda. Setiap pujian, teguran, dan kritikan perlu dipandang dalam sisi yang positif dan menjadikannya sebagai teguran dan kritikan yang membina dengan langkah membuat penambahbaikan terhadap kritikan yang telah diberikan ke atas diri seorang guru itu. Atribut guru pendidikan moral yang kedua adalah mempunyai sifat empati yang tinggi dengan tidak bertindak mengikut emosi. Menurut Cikgu Angeline Jouron, sifat empati merupakan sifat yang dapat memahami keadaan orang lain tanpa perlu melaluinya. Sifat empati ini sangat penting dalam diri seorang guru pendidikan moral, kerana guru berhadapan dengan pelajar yang terdiri daripada pelbagai latar belakang dan pelbagai ragam. Oleh hal yang demikian, bagi membantu pelajar yang bermasalah, guru perlulah mengambil inisiatif untuk bersama-sama menyelesaikan masalah yang dihadapi oleh pelajar. Cikgu Angeline Jouron juga berpendapat bahawa seorang guru pendidikan moral perlulah bersikap kreatif dan kritis dalam pengurusan bilik darjah. Sikap kreatif dan kritis ini merupakan sifat yang sangat penting bagi seorang guru kerana pemikiran kreatif dan kritis ini dapat membantu sesi pengajaran dan pembelajaran dalam bilik darjah. Sebagai contohnya, guru dapat melaksanakan pendekatan pembelajaran yang menarik dan menghasilkan bahan bantu mengajar yang dapat menarik minat pelajar untuk belajar dengan tekun selain meningkatkan pemahaman pelajar terhadap topik yang telah diajarkan. Cikgu Angeline Jouron juga berpendapat bahawa seorang guru pendidikan moral perlulah sentiasa bersedia berhadapan dengan perubahan dalam pendidikan. Hal ini kerana falsafah pendidikan negara merupakan satu pendidikan yang dikaji dari semasa ke semasa dan silibus akan diubah sesuai dengan keadaan terkini supaya pendidikan di negara kita kekal relevan. Oleh hal yang demikian, guru perlulah sentiasa bersedia dengan perubahan silibus dan menguasai silibus baharu dengan tempoh masa yang singkat. Cikgu Angeline Jouron turut menyatakan bahawa seorang guru pendidikan moral perlulah berpenampilan kemas terutamanya ketika menjalankan sesi pembelajaran dan pengajaran. Hal ini kerana aspek penampilan diri mampu mempengaruhi interpretasi pelajar terhadap guru. Penampilan diri yang kemas akan meningkatkan keyakinan pelajar terhadap kredibiliti seorang guru selain mewujudkan keselesaan sekaligus memberikan contoh yang baik kepada pelajar. Model IGP Universiti Pendidikan Sultan Idris UPSI ini dibangunkan oleh sekumpulan penyelidik UPSI di bawah skim geran penyelidikan NGRS untuk 5 tahun oleh Kementerian Pendidikan Malaysia KPM dari tahun 2014 hingga tahun 2020. Projek penyelidikan pengembangan model pendidikan guru untuk mempersiapkan guru masa depan di Malaysia ini terdiri daripada 5 subkumpulan seperti yang berikut. Dalam model ini terdapat 8 prinsip panduan yang diberi tumpuan untuk mengasuh guru berdasarkan prinsip-prinsip untuk menanamkan kecenderungan tertentu yang boleh dipindahkan kepada amalan formatif bilik darjah atau dikenali sebagai nilai kemahiran dan pengetahuan NKP.
8 prinsip tersebut adalah seperti berikut. Prinsip yang pertama adalah guru yang mampu meneliti, menghayati, dan mempraktikkan nilai-nilai pengajaran berkaitan profesi pendidikan dalam konteks nasional dan global. Yang kedua, guru yang dapat meneroka dan mencipta pengetahuan tentang amalan mereka secara bebas dan bekerja sama dan cemerlang dalam kecakapan dan kemahiran asas berkaitan bidang serta mampu menerapkan kecakapan dan kemahiran ini dalam proses pengajaran dan pembelajaran. Dan yang ketiga adalah guru yang melihat pengajaran, pembelajaran, penilaian, kepimpinan, dan pengalaman klinikal sebagai multidimensi, bersepadu, dan reflektif. Manakala prinsip yang seterusnya ataupun yang keempat adalah guru yang mampu mencipta persekitaran pengajaran pembelajaran, menyediakan skop dan peluang untuk memupuk keseronokan intelektual yang akan mengoptimumkan potensi dan semangat pelajar untuk belajar sepanjang hayat. Prinsip yang kelima adalah guru yang mampu menyediakan ruang belajar, sumber dan teknologi yang berkualitas untuk pelajar melibatkan diri dalam pembelajaran secara aktif dan kooperatif yang menggalakkan interaksi sosial dan kepuasan diri yang positif. Dan yang keenam adalah guru yang berkebolehan untuk menyesuaikan diri dengan perubahan teknologi dan aplikasinya dalam amalan pendidikan. Prinsip yang ketujuh, guru yang menjadi pemimpin dalam pendidikan dengan sikap dan kemampuan untuk memberikan ide, inovasi, dan menguruskan perubahan melalui amalan berasaskan bukti. Dan prinsip yang ke-8 ataupun yang terakhir adalah guru yang dapat memupuk program, sokongan, dan jaringan dengan community tempatan dan global secara berterusan. Oke, kita akan masuk di dalam persamaan dan perbezaan atribut guru bukan bidang dan guru bidang berdasarkan model IGP UPSI. Terdapat beberapa persamaan dan perbezaan antara kedua guru ini berdasarkan model IGP UPSI. Oke, kita akan lihat yang pertama, persamaan. Persamaan yang pertama ialah pemikiran yang kreatif. Pemikiran kreatif seorang guru haruslah dapat menghasilkan ide-ide yang baru dalam sesi pengajaran dan pembelajaran dalam kelas. Nah, berdasarkan model IGP UPSI, atribut seorang guru sarjana juga harus memiliki pemikiran yang kreatif dan inovatif. Guru yang mempunyai pemikiran seperti ini, dia berani mengambil sesuatu risiko dan coba berpikiran terbuka, menerima apapun pendapat untuk mempertajamkan lagi kemahirannya dalam pengajaran. Dengan cara tersebut, ia dapat memperkayakan lagi aktiviti dan rancangan pengajarannya kepada murid. Persamaan yang kedua ialah menyesuaikan diri dengan apapun persekitaran yang baru atau mudah beradaptasi dengan tempat yang baru. Kedua guru ini menyatakan persamaan yang sama, bahwa tidak dinafikan bahwa tempat yang akan diajar oleh seseorang guru tersebut nanti bukan seperti yang dijangka atau sesuai ekspektasi. Hal ini karena semuanya bergantung daripada pusat ataupun pihak berkuasa. Sesuai dengan atribut guru sarjana dalam model IGP UPSI, seorang guru tersebut juga harus mempunyai sikap adaptif. Guru adaptif ialah seorang yang dapat menyesuaikan diri dengan baik dalam situasi yang mencabar dan penyelesai masalah, yang menerima cabaran dalam pengajaran dan pembelajaran sebagai sebahagian daripada perkembangan profesionalnya. Persamaan yang ketiga yaitu pergaulan dan komunikasi. Kedua guru mengatakan bahwa seorang guru bukan saja mampu beradaptasi dengan persekitaran barunya, tetapi ia juga dapat bergaul dan berkomunikasi dengan orang sekelilingnya, baik bersama guru atau muridnya. Begitu juga dalam model IGP UPSI, atribut guru sarjana haruslah berkolaboratif. Kolaboratif artinya ada kerjasama antara sesama, baik 2-3 orang maupun lebih. Sudah tentu dengan adanya sikap kolaboratif ini, ia mudah bekerja sama, berbincang, dan berkomunikasi bersama. Kita akan masuk di dalam bahagian perbezaan kedua guru, yaitu guru bidang dan bukan bidang berdasarkan model IGP UPSI. Perbezaan yang pertama ialah Cikgu Valentina mengatakan bahwa seorang guru harus mempunyai keyakinan diri. Hal ini supaya ilmu yang diajarkan tersebut dapat disampaikan dengan baik dan jelas kepada murid-murid tanpa rasa ragu atau malu.
Nah, berdasarkan model IGP UPSI, personality yang dinyatakan seorang guru sarjana ialah penyayang. Hal ini dikatakan demikian karena sikap penyayang menunjukkan perasaan empati, perhatian, dan ambil peduli terhadap orang lain. Guru yang penyayang ialah seseorang yang mengambil berat tentang kesejahteraan pelajarnya. Perbedaan yang kedua dan yang terakhir ialah rendah diri yang tinggi. Ini bahagian daripada Cikgu Enjalin. Arti dari rendah diri ialah merujuk kepada perasaan kurang yakin atau kurang bernilai terhadap diri sendiri. Namun kita mengerti apa yang disampaikan oleh Cikgu Enjalin adalah rendah hati. Seorang guru, dia siap untuk ditegur dan dikritik oleh siapapun, tidak kira tua ataupun muda. Nah, berdasarkan model IGP UPSI, seorang atribut guru sarjana haruslah mempunyai sikap adil dan bersemangat. Guru haruslah tidak ada sikap pilih kasih dan harus menunjukkan aura semangat yang tinggi ketika mengajar murid sekolah. Di samping itu, di dalam model IGP UPSI juga menyatakan bahwa seorang guru harus mendidik pelajar dengan sabar dan baik hati demi perkembangan pelajarnya. Seterusnya ialah insan guru profesional dalam bidang pendidikan moral. Dalam kerangka model IGP pendidikan moral, seseorang yang bergelar insan guru pendidikan moral berperanan penting untuk membawa kemakmuran kepada diri, alam, dan persekitaran berasaskan kepercayaan dan kepatuhan kepada pencipta. Oleh itu, guru yang mengajar mata pelajaran ini sering dikaitkan dengan beberapa atribut kepribadian yang penting sesuai dengan prinsip-prinsip asas mata pelajaran ini. Dan atribut kepribadian yang pertama berdasarkan model IGP bidang pendidikan moral yaitu tanggung jawab moral, yaitu seorang insan guru pendidikan moral mempunyai kewajiban terhadap diri, alam, dan pencipta yang merangkumi kewajiban terhadap keputusan moral yang diambil di samping melaksanakan tugas sebagai guru yang mempunyai obligasi kepada diri, sekolah, masyarakat, dan juga kepada negara. Dan yang kedua yaitu dari segi kompetensi moral. Yang pertama yaitu dari segi penakulan moral, yaitu seorang insan guru moral mampu untuk membuat keputusan yang bersifat kemoralan supaya menjadi teladan yang baik kepada murid-murid dan juga dalam kalangan rekan sejawat. Yang kedua itu dari segi perasaan moral, yaitu seorang insan guru moral seharusnya mempunyai perasaan simpati serta empati dalam diri dengan memahami kesusahan, perasaan, dan juga pemikiran murid-murid serta rekan sejawat yang lain. Dan yang ketiga yaitu perlakuan moral. Seorang insan guru pendidikan moral seharusnya menunjukkan etika dalam tingkah laku yang tinggi seperti mematuhi terhadap undang-undang dan juga peraturan. Yang seterusnya itu sikap altruisme. Seorang guru moral mestilah berdedikasi untuk memimpin dan menginspirasi murid-murid dalam aspek moral, yaitu sifat suka mengutamakan kebajikan atau kebahagiaan orang lain daripada diri sendiri. Dan yang terakhir yaitu sikap pemerkasaan. Seorang insan guru pendidikan moral seharusnya mampu meningkatkan kepribadian yang kuat dan positif dengan cara bertanggung jawab dan bertindak atas kuasa mereka sendiri demi meningkatkan potensi individu. Seterusnya ialah persamaan dan perbedaan atribut guru bukan bidang dan juga guru bidang berdasarkan model IGP bidang pendidikan moral. Yang pertama ialah persamaan yang dapat dilihat melalui wawancara kedua orang guru ini, yaitu kepribadian bertanggung jawab dalam melaksanakan tugas sebagai seorang guru. Sesuai dengan atribut kepribadian insan guru pendidikan moral yang mengetengahkan kepribadian bertanggung jawab dalam melaksanakan tugas sebagai guru yang mempunyai obligasi kepada diri, sekolah, dan juga masyarakat dan negara, adalah sangat penting untuk melahirkan insan guru yang berkualitas dalam mendidik dan menjalankan amanah yang ditetapkan sebagai insan guru profesional walaupun dalam mendidik murid dari berbagai-bagai bidang. Yang seterusnya yaitu sikap pandai bergaul, berkomunikasi, dan sikap merendahkan diri untuk mewujudkan hubungan yang positif. Berdasarkan bidang IGP pendidikan moral, seorang insan guru profesional itu seharusnya tidak mementingkan diri sendiri dari aspek kepemimpinan moral, karena seorang guru pendidikan moral
perlu mempunyai sikap yang merendahkan diri dengan membiasakan diri untuk bergaul dan juga berkomunikasi supaya dapat mewujudkan hubungan yang positif dengan murid-murid serta rekan sekerja yang lain. Dan persamaan yang terakhir yang dapat dilihat melalui wawancara kedua orang guru ini, yaitu kedua orang guru ini berpendapat bahwa seorang guru perlulah mempunyai daya pemikiran yang kreatif dalam pengajaran dan juga pengajaran. Hal ini selaras dengan IGP bidang pendidikan moral, yaitu pemerkasaan seorang guru pendidikan moral untuk membangunkan kapasiti individu seperti mengembangkan kreativiti dan juga inovasi, yaitu dengan mencipta berbagai teknik, kaedah, dan bahan bantu mengajar yang menarik untuk menghidupkan suasana pengajaran dan pembelajaran pendidikan moral di dalam kelas. Manakala dari aspek perbezaan pula, terdapat dua perbezaan yang dapat dilihat melalui wawancara kedua orang guru ini, yaitu yang pertama, dari segi motivasi dalaman, guru bukan bidang mesti berkeyakinan, manakala guru bidang moral mesti mempunyai sikap empati. Hal ini bukan bermaksud guru pendidikan moral tidak mempunyai keyakinan diri, namun dalam memberikan pendidikan, nilai dalam kemasyarakatan kepada murid-murid adalah sangat penting untuk seorang insan. Guru pendidikan moral memberikan teladan kepada murid-muridnya tentang nilai utama, yaitu sikap empati dan juga simpati untuk membentuk murid yang dapat mengamalkan nilai ini dalam kehidupan seharian mereka. Dan perbedaan yang kedua dapat dilihat, yaitu kedua guru ini berpendapat bahwa guru bukan bidang perlu menunjukkan kepribadian yang ceria, manakala guru bidang pula perlu bersikap empower. Sebagai seorang guru dalam bidang pendidikan moral adalah sangat penting untuk mempunyai kepribadian pemerkasaan, yaitu otonomi, agar murid dapat berkembang secara profesional dan juga supaya dapat menunjukkan identiti sebagai guru pendidikan moral kepada semua orang. Oleh itu, melalui perbezaan yang didapati melalui wawancara kedua orang guru ini, memperlihatkan bahwa kedua orang guru ini memberikan contoh yang baik dalam mendidik murid-murid mereka agar dapat berkembang sebagai individu yang berkualiti dan profesional di masa akan datang. Kesimpulannya, kualiti seorang insan guru perantis sangat penting untuk dikembangkan dan dipertingkatkan dari masa ke semasa ke arah insan guru profesional. Hasil daripada pelaksanaan kerja khusus insan guru profesional PTC 3013 ini, yaitu wawancarakan diri insan guru profesional IGP, telah memberikan impak yang positif kepada setiap ahli kumpulan, di mana setiap ahli dapat membuka mata dengan lebih terbuka terhadap dunia pendidikan yang sebenar yang akan dilalui di masa akan datang. Pelaksanaan kursus ini juga telah memberikan pengetahuan yang luas buat kami dalam menjadikan kami daripada seorang insan guru perantis kepada insan guru profesional dengan memiliki atribut-atribut yang telah dinyatakan oleh kedua-dua guru yang telah diwawancarai tersebut. Oleh itu, kami berharap melalui penghasilan laporan ini dapat memberi manfaat kepada semua di masa akan datang. Oke, untuk bagian refleksikan diri, pertama kali saya bersyukur kepada Tuhan karena saya terlibat secara langsung di dalam wawancara IGP ini. Ada banyak hal yang saya pelajari daripada kedua guru, bahkan bersama dengan ahli kumpulan saya sendiri. Jadi ada beberapa perkara. Yang pertama itu ialah karakter seorang guru. Karakter seorang guru yaitu bagaimana dia dapat menjadi teladan, menjadi role model kepada murid-murid dia. Bukan setakat mengajar, bukan sekadar minat sebagai seorang guru, tapi bagaimana karakter seorang guru itu dia dapat mendalami dan dapat berimpak. Yang kedua itu ialah pembawaan guru. Bagaimana guru dapat menarik minat murid-murid semasa mengajar, sehingga murid-murid juga lebih terbuka, potensi murid itu dapat dilihat lewat dari pengajarannya. Itu semua bermula dari bagaimana pembawaan guru kepada murid-muridnya. Jadi sebagai guru yang akan jadi pada depan nanti, saya harus mempersiapkan diri saya untuk lebih lagi melalui beberapa hal ini. Terima kasih.
Melalui wawancara IGP yang dijalankan oleh kumpulan kami, terdapat beberapa perkara yang telah saya pelajari daripada kedua-dua orang guru yang dipilih, yaitu Cikgu Valentina dan Cikgu Angeline. Antaranya adalah sebagai seorang guru, kita harus mempunyai minat yang mendalam terhadap profesion perguruan. Kerana tanpa minat, pekerjaan ini tidak dapat dijalankan dengan sempurna. Namun begitu, sikap minat ini tidak mencukupi dan perlu disusuli dengan sikap bertanggung jawab dan amanah. Menurut Cikgu Valentina, seorang guru perlulah bijak mengendalikan sesi PDP agar mampu mewujudkan suasana pembelajaran yang lebih memberangsangkan. Cikgu Angeline pula telah mengatakan bahawa guru perlulah mempunyai pengurusan masa yang baik dan bukannya bersikap sambil lewah. Melalui sesi wawancara yang dijalankan, ia telah memberi kesedaran kepada saya bahawa untuk menjadi seorang guru bukanlah mudah. Oleh itu, sebagai seorang bakal insan guru profesional, saya harus memperbaiki segala kelemahan diri yang ada pada saat ini agar saya dapat menjadi guru yang berkualiti pada masa akan datang. Melalui wawancara IGP yang kumpulan kami telah jalankan bersama guru bidang dan juga guru bukan bidang, telah memberikan input-input yang menambah pengetahuan sedia ada pada saya mengenai insan guru profesional, khususnya atribut kepribadian yang ada pada seorang guru. Walaupun kedua-dua orang guru ini mempunyai umur yang masih muda, tetapi kedua-dua guru ini memperlihatkan ciri-ciri kepribadian seorang guru yang sangat profesional, apatah lagi dalam profesion sebagai insan guru dalam bidang pendidikan moral dan juga pendidikan awal kanak-kanak. Input yang saya dapati melalui wawancara ini yaitu seorang guru itu perlulah terlebih dahulu menunjukkan teladan yang baik dari segi tingkah laku serta dalam perbuatan yang diambil supaya mampu menjadi tunjuk ajar yang baik kepada orang sekeliling, terutamanya lagi kepada murid-murid yang diajar. Oleh itu, melalui perkongsian kedua-dua orang guru ini, saya dapat merefleksi diri saya sebagai seorang insan guru perantis supaya dapat mencurah segala bakat dan juga kemahiran yang ada sepenuhnya dalam bidang pendidikan di masa akan datang. Sepanjang sesi temu bual untuk kedua-dua guru tersebut dijalankan, saya telah mendapat pelbagai nasihat, teguran, dan pendapat sebagai mahasiswi yang bakal menjadi seorang guru. Pertama sekali adalah sifat dedikasi sebagai seorang guru. Maksudnya di sini adalah kita harus benar-benar mempunyai minat yang mendalam terhadap profesion perguruan, bukan hanya sekadar memandang bidang ini sebagai puncak ataupun lubuk rezeki. Hal ini karena tanpa sifat dedikasi dalam diri kita, maka setiap tugas yang kita lakukan tidak akan terlaksana dengan sempurna. Seterusnya, harus mempunyai kemahiran yang banyak bagi menarik minat pelajar semasa belajar. Untuk pengetahuan, generasi muda pada masa kini sangat terdedah kepada kemajuan teknologi. Maka dengan itu, kita sebagai bakal guru, mulai dari sekarang haruslah mempersiapkan diri kita dengan berbagai kemahiran. Dan perkara ketiga yang saya pelajari daripada wawancara ini ialah, saya sebagai bakal guru haruslah mempunyai sifat-sifat terpuji yang boleh menjadi teladan kepada murid-murid untuk dicontohi. Itu sahaja daripada saya. Sekian, terima kasih. Berdasarkan pelaksanaan wawancara kedua-dua guru ini telah memberikan banyak sekali input positif kepada diri saya, khususnya berkaitan dengan profesion keguruan di dalam berbagai aspek di dalam bidang pendidikan. Secara keseluruhannya dapat saya simpulkan bahwa sikap, minat, disiplin, dan juga komite di dalam pekerjaan merupakan antara aspek terpenting yang perlu ada di dalam diri seseorang individu yang bergelar guru. Akhir kata, saya amat berpuas hati dengan tugasan wawancara ini karena dari tugasan ini ia dapat meningkatkan lagi kemahiran komunikasi saya. Seterusnya, ia juga dapat memberikan banyak sekali input positif yang boleh dijadikan panduan untuk digunakan ketika bergelar guru di masa akan datang. Secara keseluruhannya, sesi wawancara ini telah memberikan impak yang positif kepada saya. Melalui sesi wawancara ini, saya mendapat pendedahan dan pengetahuan baru tentang ciri-ciri insan guru profesional secara lebih terperinci kerana perkongsian yang diberikan oleh guru
yang diwawancara adalah berdasarkan pengalaman mereka. Oleh hal yang demikian, saya dapat menghayati dan memahami bagaimana pribadi seorang guru itu dapat dibentuk secara perlahan-lahan berdasarkan pengalaman dan juga pengetahuan sedia ada. Melalui sesi wawancara ini juga saya menyadari bahawa pribadi guru akan mendorong kepada pembentukan guru yang profesional, guru yang mempunyai kepribadian baik, berpotensi untuk bersikap komited dalam menjalankan tugas sebagai seorang guru dengan ikhlas. Pelajar merupakan golongan muda yang masih berada dalam fasa perkembangan. Oleh itu, guru sebagai insan yang terdekat dengan pelajar perlu memberi pengaruh yang baik bagi mendorong perkembangan kognitif pelajar. Tupos ko'y kuna sang hiloy no